Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kembali pada pagi ini dapat kita bertemu semula untuk kita meneruskan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dari risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimallahu taala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah taala. Yang kitab ini diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang membicarakan secara khusus terkait tentang ilmu tauhid ataupun ilmu akidah, yang membahaskan hal-hal yang terkait hak-hak Allah Ta'ala, iaitu kewajipan seorang hamba mentauhidkan Allah dalam ibadah, dan pada masa yang sama hendaknya seorang hamba menjauhi dirinya daripada terjatuh ke dalam sebarang kesyirikan dan sekutu-sekutunya. Kitab ini memuatkan 12 bab ataupun 12 perbahasan, yang dimulai dengan bab yang pertama, pengertian ilmu tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12, fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Kita masih berada pada bab yang ke-11, iaitu aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan, di mana di dalam tajuk ini dibahaskan secara terperinci dan luas yang terkait tentang contoh 28 aktiviti ataupun perbuatan seorang hamba yang hendaknya dilakukan sesuai dengan aturan syariat agar tetap berjalan di atas tauhid. Maka jika berpaling keluar daripada aturan itu boleh membawa kesyirikan dan membawa kepada kekufuran. Maka mengetahui hal ini adalah merupakan kewajipan bagi setiap mukallaf agar dia selamat di atas agamanya. Baik, pada pagi ini kita akan membahaskan tentang aktiviti yang ke-23 pada muka surat 458, iaitu di bawah tajuk tawakal. Tawakal adalah merupakan salah satu daripada amalan hati yang sangat agung. Sebagaimana telah berlalu amalan-amalan hati yang sebelum ini, seperti iaitu mengharap, takut, cinta, dan sebagainya. Baik, amalan seterusnya adalah tawakal, salah satu amalan hati. Dan tawakal ini merujuk kepada beberapa perkara, iaitu hal yang terkait tentang keyakinan, keteguhan, dan pasrah, atau disimpulkan dalam satu perkataan, percaya. Jadi tawakal adalah merupakan komponen tauhid yang sangat penting, yang wajib ada pada setiap Muslim. Baik, berkata Fadilatul Syekh rahimahullah, tawakal kepada sesuatu artinya bergantung dan bersandar kepadanya. Jadi tawakal
kepada Allah Azza wa Jal, artinya bergantung dan bersandar kepada Allah Azza wa Jal dalam segala keperluan dan merasa cukup dengan yang ada pada Allah, baik dalam hal mendapatkan manfaat maupun menghindarkan diri dari mudarat. Jadi tawakal adalah keterikatan seseorang secara total, secara sempurna, secara menyeluruh terhadap sesuatu yang dia sandarkan. Jadi dari sisi ibadah, iaitu ketergantungan, keterikatan hati dan pengharapan dari seorang hamba kepada Rabb-nya sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan, terhadap hal-hal yang merupakan kekhususan bagi Allah. Maka jika dipalingkan selain daripada Allah, itulah yang akan mengakibatkan kesyirikan, bahkan membawa kepada kekufuran. Dan dalil bahawa tawakal merupakan bahagian dari kesempurnaan iman seorang hamba dan tanda keberadaannya pada diri seseorang adalah firman Allah Azza wa Jal, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dan bertawakallah kamu hanya kepada Allah apabila kamu adalah orang-orang yang beriman. Surah Al-Ma'idah, surah kelima, ayat 23. Apabila seseorang jujur kepada Allah dalam bertawakal, niscaya Allah Tabaraka wa Ta'ala mencukupi keperluannya. Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman, wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Dan barang siapa bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan mencukupi keperluannya. Surah At-Talaq, surah yang ke-25 ayat 3. Ayat-ayat yang terkait tentang tawakal ini di dalam Al-Quran banyak sekali. Begitu juga hadis-hadis Nabi SAW menjelaskan tentang urusan tawakal ini juga banyak. Dan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah menyebutkan bab tawakal ini dalam kitabnya Riyadhus Shalihin min kalami Sayyidil Mursalin sallallahu alaihi wasallam, dengan mendatangkan beberapa ayat Al-Quran dan beberapa hadis Nabi SAW yang terkait tentang urusan tawakal. Contoh pada ayat ini kita boleh lihat penjelasan Nabi SAW, iaitu orang-orang yang bertawakal, Allah pasti akan mencukupi keperluannya. Maknanya keyakinannya, ketergantungannya yang mutlak kepada Allah Ta'ala, dalam segala urusan rezekinya, urusan kehidupan kesehariannya, dan apa saja perbuatannya, semuanya dia sandarkan, dia serahkan kepada Allah Ta'ala. Contoh dalam sebuah hadis Nabi SAW yang diriwayatkan daripada Umar radhiyallahu anhu, beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar Nabi SAW bersabda, "Lau annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut tayr ta'zu khimasan wa taruhu bitanan." Rawahu Tirmizi. Seandainya jika kamu bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal, tentu dia, yakni Allah, akan memberimu rezeki, sebagaimana dia telah memberikan rezeki kepada burung-burung yang keluar di pagi hari. Keluar di pagi hari, pergi di pagi hari dalam keadaan perutnya yang kosong, lapar, temboloknya kosong, dan pulang balik semula di kala petang hari dalam keadaan kenyang. Maknanya menunjukkan burung keluar dengan penuh pengharapan, yang bergantung sepenuhnya kepada Allah, yang mereka pun mencari rezeki, dan Allah menunjukkan kepada mereka di mana rezeki itu berada, dan mereka meraihnya. Dan begitulah Allah, dia adalah Ar-Razzaq, dia yang maha memberi rezeki kepada hamba-hambanya, bukan hanya pada manusia, kepada seluruh hamba-hamba ciptaannya di dunia ini. Baik, artinya Allah Azza wa Jal akan mencukupi segala keperluannya sampai ia merasa tenteram dan puas. Allah Ta'ala berfirman, innallaha balighu amri, sesungguhnya Allah melaksanakan urusannya. Surah At-Talaq, surah yang ke-65 ayat 3. Maka tidak ada sesuatu pun yang dapat menghalangi kehendaknya, iaitu kehendak Allah Ta'ala. Kerana Allah, dia adalah tempat bergantung seluruh hamba-hambanya. Sebab itu Allah ingatkan, hendaklah bertawakal kepadanya. Apatah lagi orang yang beriman, wajib mereka
bergantung harap sepenuhnya kepada Allah dalam segala urusan yang mereka lakukan. Contoh Allah sebut dalam surah Ibrahim ayat yang ke-11, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, dan kepada Allah lah hendaklah orang-orang mukmin itu bertawakal. Jadi ini adalah bentuk perintah. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut, dan bertawakallah kamu kepada yang maha hidup dan tidak mati. Jadi Allah Ta'ala, surah Al-Furqan ayat 58. Ya. Dan banyak lagi ayat-ayat yang semisal dengan ini. Ya, seperti contoh tentang kisah ya, Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, yang mereka menunjukkan contoh yang terunggul di dalam betapa bertawakalnya mereka itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam urusan dakwah mereka itu khususnya, dan juga bagaimana mereka menghadapi ya penentangan ya daripada orang-orang yang mengingkari ajaran yang mereka bawa. Mereka tetap teguh kerana mereka memiliki Allah Ta'ala sebagai pelindung, penjaga tempat mereka bersandar. Jadi ini adalah ya, sifat yang hendaknya ada, sifat yang wajib ada ya bagi setiap mukmin, kerana ia adalah sifat yang sangat mulia dan sifat yang menyebabkan seorang hamba itu mendapat pertolongan dan bantuan daripada Allah. Baik. Macam-macam sikap tawakal. Ya, jenis-jenis kategori sifat tawakal. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, ketahuilah sikap tawakal itu ada bermacam-macam. Ada bermacam-macam kategorinya. Yang pertama, tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini merupakan salah satu tanda dan bukti kesempurnaan dan kejujuran iman seseorang. Tawakal semacam ini hukumnya wajib, dan keimanan seseorang tidak dikatakan sempurna sebelum tawakalnya kepada Allah sempurna sesuai dengan dalil-dalil yang telah dinyatakan. Ya, orang-orang yang beriman hendaknya menyerahkan ketergantungan, pengharapan ya kepada Allah Ta'ala secara mutlak. Ya, apa saja yang mereka perbuat, segala urusan aturan kehidupan mereka, hendaklah mereka ya serahkan kepada Allah Ta'ala. Ya, sebab itulah Allah Ta'ala mengajar kita dalam aturan kehidupan keseharian, ya semuanya kembali kepada agar bergantung kepada Allah. Kenapa bergantung kepada Allah? Kerana kita adalah hamba. Kita adalah seorang yang fakir, tidak memiliki apa-apa, dan kita berharap kepada yang maha kaya, yang memiliki segala-galanya. Ya, sebagaimana yang Allah sebut dalam surah Fatir, ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wahai manusia, kamu tu fakir, miskin, berhajat. Ya, berhajat kepada siapa? Iaitu kepada yang maha kaya, iaitu Allah. Ya, Allah dialah yang maha kaya lagi maha terpuji. Kita lahir di dunia ini ya semuanya atas ya rahmat Allah Ta'ala. Allah panjangkan usia kita sampai saat ini pun semuanya di atas rahmat Allah Ta'ala. Dan kita sangat bergantung harap kepada Allah sepanjang usia kita ini, agar Allah kurniakan hidayah dan tetapkan kita istiqamah di atas hidayah dan menjadi orang yang bertakwa. Dan Allah jaga kita daripada segala musibah dan juga kemaksiatan. Dan kita mohon kepada Allah, bergantung sepenuhnya, bertawakal ya agar segala kerja buat kita diterima di sisi Allah. Dan semoga Allah matikan kita dalam keadaan beriman, dalam keadaan husnul khatimah. Itulah dia tawakal yang sempurna. Jadi dalam setiap kehidupan ini, dalam aturan kehidupan keseharian, Allah telah mengajar kita, mengatur kita agar menterjemahkan bentuk tawakal ini di dalam amalan. Contoh ya yang kerap kita sebut di dalam senarai aktiviti keseharian seorang Muslim, ketika mana dia keluar daripada rumahnya dan ketika dia kembali ke rumahnya, ada bukti jelas tentang betapa Allah mengajar kita agar bertawakal kepadanya. Ya, sebagaimana sabda Nabi SAW, man qala, yakni idza kharaja min baitih, ya, barang siapa yang berdoa, barang siapa yang keluar daripada rumahnya, kemudian dia berdoa, dia baca Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Dia baca doa, yakni ketika nak keluar rumah, dengan menyebut nama Allah, aku bertawakal kepada Allah.
Tidak ada daya dan upaya kecuali dengan pertolongan Allah. Pagi-pagi ini dia keluar untuk pergi solat subuh berjamaah di masjid, atau kemudiannya dia keluar untuk pergi ke tempat kerjanya, maka dia mulai dengan doa ini. Ya, dia keluar daripada rumahnya dengan kaki kiri, diiringi dengan bacaan Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Iaitu ya, dengan menyebut nama Allah, dia memulakan pekerjaannya yang mulia pada setiap pagi. Tawakal tu, ya, aku bertawakal kepada Engkau ya Allah. Tu. La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya kecuali dengan pertolongan Engkau ya Allah. Maknanya dia keluar pada pagi hari, ya, dengan memohon pertolongan dan bantuan daripada Allah agar segala urusan hari ini berjalan dengan baik dan lancar. Ya, dia terjaga, dia terpelihara. Ya, kerana ya tiada upaya melainkan Allah Ta'ala yang mengizinkan apa yang ingin dia lakukan pada hari itu berjalan dengan baik. Dia selamat pergi kerja dan dia selamat pulang daripada tempat kerjanya. Dan di tempat kerjanya dia dapat melakukan kerja sesuai dengan aturan syariat. Yuqalu lahu, maka barang siapa yang mengucapkan doa ini tentang tawakalnya kepada Allah, maka dikatakan kepadanya, hudita wa kufita wa wukita. Ya, hudita, kamu ni mendapat petunjuk. Wa kufita, diselamatkan, dicukupkan. Wa wukita, dilindungi. Jadi besarnya ya, doa ini, iaitu yang memohon, menyerahkan diri, bertawakal pada Allah, akan meraih 3 perkara. Allah bagi petunjuk, ya, Allah selamatkan dia, Allah lindungi dia. Betapa besarnya dapat penjagaan daripada Allah pada hari tersebut. Bukan itu saja, wa tanaha anhu syaitan, ya, dan syaitan pun segera menjauhi daripadanya. Maknanya pada hari itu dia selamat daripada gangguan syaitan. Dia selamat dari gangguan syaitan. Dalam riwayat yang lain disebutkan, ya, fayaqulu, yakni asy-syaitan li syaitani akhar, kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqi. Ya. Maka ia, yakni syaitan pun berkata kepada syaitan yang lain, mungkinkah kamu menggoda seorang yang telah diberi petunjuk, diselamatkan dan dilindungi. Jadi jangan abaikan doa ini ketika setiap kali kita keluar daripada rumah kita, kerana faedahnya sangat besar. Satu, menunjukkan betapa benar dan sempurnanya tawakal kita kepada Allah. Dan yang kedua, kita akan dapat penjagaan daripada Allah. Yang ketiga, kita akan selamat daripada tipu daya syaitan. Inilah, ya, orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Inilah dia tawakal yang berbentuk ibadah. Yang kedua, tawakal sirri, iaitu bersandar kepada makhluk mati, makhluk yang mati, dalam mendapatkan sesuatu yang bermanfaat. Ni contoh orang yang bergantung pada orang mati, minta pada orang mati, yang biasanya disebut sebagai orang-orang wali-wali, yang dianggap wali yang telah mati. Mereka mohon kepada wali-wali yang mati itu. Mereka bertawakal kepada wali-wali tersebut, padahal wali-wali itu melepas diri daripada apa yang mereka perbuat, atau demi menyingkirkan sesuatu yang membahayakan. Ini jelas syirik akbar. Ya, sebab sikap ini tidak dilakukan kecuali oleh orang yang meyakini bahawasanya makhluk mati tersebut memiliki kekuatan, keistimewaan atau kekuasaan yang luar biasa di alam semesta ini. Tidak ada bezanya baik yang mati tersebut seorang nabi, seorang wali atau seorang tauhid musuh Allah. Sebagaimana orang-orang kafir, mereka membesarkan tokoh-tokoh mereka yang telah mati, lalu dibuat bangunan yang besar, dimuliakan, dipuja. Kemudian mereka, ya, menghina diri dan bergantung dan memohon, meminta pelbagai kepada, ya, tokoh-tokoh mereka. Jadi pada orang kafir pun berlaku, pada orang-orang Islam pun juga berlaku. Dan kedua-duanya adalah perkara syirik yang dilarang oleh Allah Ta'ala, kerana telah bergantung
Ya, bertawakal selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ketiga, tawakal kepada orang yang mampu menunaikan sesuatu perbuatan dengan diiringi rasa segan kerana tingginya martabat yang ia miliki dan rendahnya darjat orang yang bertawakal kepadanya. Seperti menyandarkan diri pada seseorang untuk mendapatkan rezeki atau semisalnya. Perbuatan seperti ini termasuk syirik kecil disebabkan kuatnya ketergantungan hati pada makhluk. Jadi dia bergantung pada majikannya. Ya. Pada anggapannya majikannya itulah yang mengurniakan rezeki pada dia. Jadi dia pun taat kepada majikannya. Contoh. Contoh lain untuk kefahaman, contoh dia bekerja di satu organisasi yang melanggar aturan syariat. Dia bekerja di situ. Contoh dia bekerja di kilang arak, atau dia bekerja di pusat perjudian. Kemudian setelah dia mendengar kuliah agama, dia tahu bahawa dilarang seorang Muslim bekerja di tempat-tempat seperti itu. Tetapi dia tidak mau berhenti. Kerana apa? Kerana sayang. Kerjanya dia dah lama, gajinya dah mahal. Kalau aku berhenti nanti, siapa boleh bagi gaji yang setara dengan tempat aku bekerja sekarang? Jadi dia menganggap majikan itu yang memberi rezeki padanya. Dan dia rasa khawatir, tak yakin. Kalau dia berhenti, nanti tak dapat gaji setara dengan itu, kurang daripada itu, maka rugilah dia. Jadi dia sanggup mengorbankan perintah Allah dengan mentaati, bergantung kepada tempat kerjanya yang memberi gaji yang mahal. Padahal itu adalah tempat kerja yang dilarang. Jadi dia lebih menyintai imbuhan dunia berbanding dengan perintah Allah. Seolah-olah dia menganggap majikan itulah saja yang dapat memberi rezeki seperti itu. Padahal yang memberi rezeki itu adalah Allah Ta'ala. Kerana Allah menjamin rezeki bagi hamba-Nya. Rezeki itu tak semestinya banyak mendatangkan kebaikan. Yang penting rezeki itu padanya ada keberkahan. Itu kena faham. Dalam agama ini mengajar aturan rezeki. Rezeki itu yang dituntut bukan banyak atau sikit, tetapi rezeki itu padanya terkandung keberkahan. Betapa banyak orang yang memiliki rezeki yang luas, yang melimpah ruah, tetapi padanya ada keharaman dan syubhat. Bagaimana nak mendatangkan keberkahan, bahkan mengundang dosa dan keberkahan Allah. Sumber rezeki daripada perkara yang haram, menerusi tipu daya, korupsi, guna kabel, sumber yang haram, kerjaan itu sendiri jelas zatnya haram, dan berbagai lagi. Jadi dia khawatir, dia takut terhadap rezeki ataupun masa depannya. Padahal Allah itu yang maha memberi rezeki. Allah sudah menyebutkan, sebagaimana ayat tadi, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal pada Allah, nescaya Allah akan mencukupi keperluannya. Dan Allah juga menyebut, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah akan tunjuk jalan keluar. Allah juga telah menyebutkan dalam tempat lain, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard, ila akhir ayat. Sekiranya penduduk satu qaryah itu beriman dan bertakwa kepada Allah, sekiranya penduduk satu qaryah itu, kota, kampung, desa, bandar, negara, beriman dan bertakwa kepada Allah, maka Allah akan turunkan keberkahan daripada langit dan bumi. Kerana rezeki itu pemiliknya adalah Allah, dan Allah akan berikan kepada sesiapa sahaja yang diingininya. Dan seorang mukmin dia ajar untuk mendapat rezeki daripada Allah dengan memohon kepadanya, meminta, dan berusaha sesuai dengan aturan syariat. Sebab itu rezeki yang kita minta adalah rezeki yang cukup dan berkah. Cukup dan berkah. Betapa banyak orang yang rezekinya, gajinya mahal, tapi tak pernah terasa cukup. Tak pernah rasa cukup. Sehingga hidupnya disulitkan dengan berusaha untuk menambah lagi rezekinya. Dan betapa banyak orang yang gajinya tidak besar pun, tetapi cukup baginya. Itulah dia keberkahan. Baik. Apabila sikap bergantungnya itu hanya sekadar sebagai sebab, dan tetap meyakini bahawa Allah lah yang menentukannya, maka yang seperti itu tidak bermasalah. Dia tetap menyandarkan kepada Allah. Dia yakin Allah itu yang memberi rezeki kepadanya. Di sisi lain, jika bahawa orang
tempat bertawakal tersebut benar-benar memiliki pengaruh kuat dalam menyelesaikan masalahnya. Baik manusia tu hanya sebagai wasilah, ya, untuk dia meraih rezeki, dapat bantuan, tapi mutlak adalah Allah Ta'ala. Keempat, tawakal kepada seseorang yang mampu untuk menyelesaikan persoalannya, seperti mewakilkan sesuatu kepada orang lain dalam perkara yang dapat ia gantikan. Ini dalam urusan dunia. Contohnya dia bertawakal, bergantung harap pada orang untuk membantunya dalam sesuatu urusan. Adakah ini dibenarkan? Ya, ini dibenarkan, kerana ini adalah aturan kehidupan sosial sesama manusia, saling bantu-membantu. Hal ini juga diperbolehkan berdasarkan dalil daripada Al-Quran dan Al-Hadis dan Ijma'. Allah Ta'ala berfirman menceritakan ucapan Nabi Ya'qub AS kepada anak-anaknya. Ya baniyya idhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi ila akhir ayat. Wahai anak-anakku, pergilah kamu, carilah berita tentang Yusuf dan saudaranya. Surah Yusuf, surah yang ke-12, ayat 87. Jadi Nabi Ya'qub AS menyandarkan pengharapan sepenuhnya kepada anak-anak agar mencari berita, mencari tahu tentang anaknya Yusuf AS yang hilang sejak kecil, ya, yang pada abang-abangnya telah mengatakan dia telah mati, dibaham oleh serigala. Tapi Nabi Ya'qub AS tetap berkeyakinan anaknya masih hidup. Dan saudaranya iaitu dalam riwayat Israiliyat disebut namanya Bunyamin. Dua adik-beradik, satu ayah, satu mak. Adapun adik-beradik yang lain, ibu yang lain. Tu baca kisah Nabi Yusuf AS yang tak terhitung banyaknya fawaid. Dan kita telah mentadaburi surah itu, ya. Alhamdulillah. Nabi Muhammad SAW juga pernah mewakilkan kepada beberapa orang pekerja dan penjaga dalam mengambil dan membahagikan zakat. Beliau juga SAW pernah mewakilkan dalam menetapkan dan melaksanakan iaitu sanksi hukuman. Maksudnya mewakilkan orang untuk melaksanakan hukuman. Beliau SAW juga pernah mewakilkan kepada Ali radhiyallahu anhu dalam membahagikan kulit dan sebahagian besar daging sembelihan ketika haji wada', haji yang terakhir Nabi SAW, kepada sesiapa saja yang berhak menerimanya. Beliau SAW juga pernah mewakilkan dalam menyembelih sisa binatang, iaitu baki, lebihan binatang kurban, setelah beliau SAW menyembelih 63 ekor binatang, yang semuanya berjumlah 100 ekor. Jadi ini bentuk tawakal, menyerah dan bergantung harap sepenuhnya. Maknanya percaya sepenuhnya kepada seseorang untuk menyelesaikan, melaksanakan tugas yang diberi. Boleh faham tu? Itu juga dipanggil tawakal. Macam contoh, misi kita menghantar delegasi kita untuk apa? Untuk berdakwah ke satu tempat, atau misi untuk menarik pelabur bagi negara, hantar wakilnya keluar negara untuk menarik pelabur. Jadi contoh, seorang Perdana Menteri mengarahkan, ya, delegasinya yang dia bergantung penuh kepada mereka itu untuk menunaikan amanah, ya, dengan target yang telah ditetapkan. Kamu pergi ke negara XYZ, ya, pastikan kamu dapat menarik pelabur untuk datang ke negara kita ini, dengan jumlah yang tertentu. Jadi seorang pemimpin telah, ya, menyerahkan tanggungjawab dan bertawakal sepenuhnya, yakin, maknanya yakin pada delegasi itu. Maka dia tidak ada interfere daripada dia. Full authority bagi, ya, maknanya empower and delegate 100%. Dia tidak ada interference. Itu maknanya tawakal. Kalau bagi kemudian jajak tanya, monitor, jajak follow up, maknanya not full authority, not full dependence. Boleh faham? Itu pemimpin yang bagus. Ya, dia tidak interfere semuanya. Dia percaya, okey, engkau jaga Kementerian Pendidikan, engkau jaga Kementerian Pelajaran, buat sepenuhnya. Ini aturannya. Sedikit saja interference daripada dia. Cuma yang ada, bila kes-kes tertentu perlu dirujuk, buat laporan, itu dia akan dapat laporan. Kalau semua dia nak interfere, maknanya die standing lah Perdana Menteri tu. Maknanya orang-orang yang dia delegate and empower tu not competent enough. Sebab tu penting ni melantik pemimpin-pemimpin yang berilmu, berkemahiran dan competence. Ya, penting meletakkan seseorang sesuai dengan kedudukan.
Ya, sebab itu ya, kejayaan sesebuah negara ini sangat bergantung pada orang-orang yang memiliki kepakaran, knowledge. Sebab itu pemimpin ni kriteria dia adalah satu, knowledge, number one, knowledge. Number two adalah experience. Number three adalah skills. Number four adalah fitness. Mesti kuat, agresif. Tu kuah dia. Kalau dah berjalan bertongkat, tak larat, terketa-keta, orang kena pegang dia, bagaimana dia nak efektif? Apatah lagi nak efficient? Cannot be. Because this particular person, he or she, cannot stand alone. He or she still depends on others. So, itu dah kurangkan dia punya keberkesanan. Jadi ini penting prinsipal. Ya, sebab itu tengok Nabi SAW ketika dalam sejarah melantik pemimpin tentera dan sebagainya, di antaranya yang dilantik oleh Nabi SAW muda-muda lagi. Betul kan? Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu, yang duduk bawah dia tu para sahabat. Khalifah tu yang akan jadi 4 khalifah nanti tu, duduk bawah dia jadi tentera. Padahal dia budak lagi belasan tahun. Maknanya dia apa? Kriteria tu ada pada dia. Seorang yang cerdas. Maknanya genius lah. Nak jadi ketua tentera ni mesti orang yang genius. Sebab dia adalah must be the best strategy, the best strategist. Nanti dia macam mana nak reconcile, nak discuss dengan orang yang senior ni, otai-otai ni, macam mana dia nak pull. Sebab tu pemimpin yang bagus ni, ya, kalau dalam ilmu pengurusan dia panggil apa? The best leader, and the best leader in term of creativity and innovation. Dia kata apa? I'm not use my own brain only, I borrow others brain for me. Tu baru orang kreatif. Itulah leader. Leader, boleh faham? Mana dia leverage, dia guna semua apa yang ada pada dia tu to pull, kemudian akan menghasilkan satu sinergi. That's the best leader. Betul, leader dia bukan hanya born gifted or born talented. Dia skills which can be learned. Itu boleh dibina ke? Boleh dibina, boleh dipelajari. Sebab tu kena pergi kursus dan berbagai lagi. Ya, professional, seminar, training. Dan ciri khas seorang leader, apatah lagi mengurus negara, kita letak istilahnya wajib. Baca buku. Itu wajib. Mesti rajin baca buku. Apatah lagi dia leader antarabangsa, pemimpin negara, kena tahu buku-buku manajemen, ekonomi, buku-buku yang terkini. Dia tu pemimpin tu lebih lagi daripada pensyarah universiti tu. Sebab pensyarah universiti tu pun dia urus. Betul kan? Jadi sebab itu beza. Kita nak tahu orang tu knowledgeable, dia lihat cara dia berbicara. Butir-butir bicara yang dia keluar tu, oh, this particular person is very knowledgeable, very academic, very well versed with topics which he talk. Tu. Tapi kalau tak membaca, istilah apa yang akan keluar daripada lisan dia? Kalau orang yang rajin membaca, akan keluar istilah-istilah yang menarik, yang terkini, yang semasa. Boleh explain teori-teori itu, teori ini, perkembangan itu, perkembangan ini. Sebab itu Islam meletakkan, ya, ilmu itu adalah perkara yang hendaknya ada pada seorang pemimpin. Apa bukti? Seluruh para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam ada orang yang paling berilmu di atas muka bumi di zamannya. Betul atau tidak? Nabi SAW paling berilmu, paling knowledgeable, ya, paling cerdas, and then the best leader ever until kiamat. Takkan boleh tandingi. Sebab apa? Semua ciri-ciri karakter tu, sifat-sifat pemimpin lengkap ada pada Nabi SAW. Dalam mengatur strategi, dalam mengatur negara, dalam menyusun keharmonian, reconcile bangsa-bangsa yang berbeza dalam sebuah negara, kemajmukan Madinah itu dicampur pula dengan bumi Mekah. Ya, Nabi SAW dapat reconcile, dapat susun, dapat atur. Bagaimana Nabi SAW menunjukkan diplomasi dunia tahap tertinggi, menghantar utusan-utusan, sama ada orangnya atau suratnya. Ya, very professional. Buat aturan perjanjian dalam peperangan, ya, pelbagai lagi. Jadi Nabi SAW adalah the best leader ever untuk orang Islam, contoh. Itu sebab pemimpin ni, apatah lagi pemimpin Islam yang mengatur negara, mereka hendaklah pelajari mula-mula tentang kepimpinan Nabi SAW dalam mengatur negara dan rakyat. Selebihnya, bacalah buku-buku pengurusan yang terkini yang ditulis oleh pakar-pakar dunia, terutamanya, ya, daripada negara-negara maju, orang-orang putih, orang-orang barat, banyak menulis buku-buku yang bagus. Jadi kalau pemimpin tak rajin baca buku,
Macam mana dia nak advance in term of knowledge, ideas dan seumpamanya? Tak mungkin. Silat-silat rakyat tu lebih cerdas daripada dia. Baik, Malik. Itu faedah sampingan. Adapun dasar ijma' adalah seluruh umat Islam mengetahui masalah dibolehkannya mewakilkan sesuatu kepada yang lain. Fadilatul Syekh rahimahullah juga menjelaskan, tawakal adalah kebersandaran yang jujur kepada Allah ketika mencari berbagai manfaat dan mencegah berbagai bahaya, dengan penuh percaya kepada Allah dan meniti sebab-sebab yang telah Allah Ta'ala jadikan sebagai sebab. Ini kita telah bahas tentang sebab dan musabab pada bab yang ke-10, iaitu kaedah mengetahui hakikat syirik. Jadi tidak cukup hanya dengan bersandar secara jujur saja, akan tetapi anda harus penuh percaya kepadanya. Sebab Allah Tabaraka wa Ta'ala telah berfirman, "Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh." Dan barang siapa bertawakal kepada Allah, nescaya Allah akan mencukupi keperluannya. Surah At-Talaq, ya, surah yang ke-25 ayat 3. Jadi tawakal adalah kebersandaran seseorang secara jujur, penuh keikhlasan, ya, tanpa sebarang keraguan. Kepada siapa? Kepada Allah. Ya, untuk meraih manfaat dan juga untuk mencegah bahaya. Sebagaimana Nabi SAW, ya, kita ni bertawakal ni kita akan nampak bila dalam keadaan yang kita sangat mendesak perlu, dalam keadaan yang sangat kritis. Betul kan? Kita akan muncul dampak tawakal tu. Contoh, ketika kita naik kenderaan dalam perjalanan di atas lebuh raya, tiba-tiba terperasan meter minyak kita tu dah berada pada engage, dah merah dah, lip lap. Dan kita punya estimation, kita tahu petrol station ni ada 20 km lagi. Sempat ke sampai dia dengan minyak ni dah lip dia, dah bagi signal dah. Betul kan? Waktu tu apa yang akan keluar automatik? Apa yang akan keluar? Tawakal. Ya Allah, harap-harap sampailah ke stesen ni, ya Allah. Pula tengah malam, ya, bawa pula anak-anak dalam kereta. Ya, pula jalan pula orang tiada, sunyi, sepi. Ya Allah, punya bergantung waktu tu. Itulah dia tawakal. Itu keikhlasan tahap tinggi lah waktu tu. Lupa dah segala-galanya. Ingat Allah. Sepanjang tu jantung dah berdegup-degup dah. Minta kepada Allah, ya Allah, sampaikanlah, ya Allah, sampaikanlah, janganlah mati tengah jalan. Ya, harap sampailah ke stesen minyak. Sampai. Nampak Allah Maha membantu, Maha menolong. Sebab tu Allah ingatkan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhan kamu yang manakah, wahai jin dan manusia, yang kamu nak dustakan? Betapa banyak nikmat yang Allah bagi ketika kamu sulit dan payah. Dalam keadaan terdesak, Allah datangkan bantuan. Betul kan? Ketika itu keikhlasan, tauhid tu dah jadi betul dah. Solid tauhid dia 100%, pure. Macam orang kafir, Allah gambarkan. Ketika senang, mereka kufur pada Allah. Tapi ketika susah, tersepit, terhimpit, there is no way out, cari Allah Ta'ala yang mereka ingkari. Ya, ketika mereka berada di lautan, di lambung ombak tinggi, tiada harapan lagi dah untuk selamat, mereka berdoa dengan penuh keikhlasan kepada Allah. Namun ketika Allah hilangkan musibah itu, kembali melakukan kesyirikan. Itu disebut secara umum. Secara khusus tu Fir'aun tu yang melawan Nabi Musa AS, engkar terhadap roh yang disifatkan istiwa alal arsh, sehingga mengejek Nabi Musa AS nak buat bangunan tinggi, nak naik, nak tengok Tuhan Musa. Betul kan? Sebab Nabi Musa AS menjelaskan roh aku dan roh kamu istiwa alal arsh, atas. Ya. Dan dia mengaku dia Tuhan yang maha tinggi. Nampak? Maha tinggi. Ana rabbukumul a'la. Ucapan dia tu pun dah sebut dah Allah maha tinggi. Maha tinggi kat mana? Tinggi, bawah ke atas? Atas. Ucapan tu sendiri. Ya, tapi dia mengingkarinya. Macam orang-orang ahli kalam tu, dia ingkar Allah istiwa alal arsh, tapi dia tangan dia tunjuk atas. Ketika dia kata kita beriman kepada Allah, harap Allah yang tolong kita, mata tengok ke atas, tangan pun di atas. Nampak tak? Perbuatan mengingkari ucapan. Itulah rosaknya ahli kalam. Kita kata doa ini. Berdoa pun mata dia tengok atas, minta, bukan main, kadang-kadang tinggi macam tu. Tapi dia mengingkari Allah itu berada di atas. Allah tidak di mana-mana. Allah itu wujud bila makan. Ni rosak, contradiction. Dia ada personal conflict. Ni rosak ilmu kalam.
Ya, kalau kalam Allah Taala selamat. Cukup Allah menjelaskan dirinya seperti itu. Kenapa kamu ingkari wahai ahli kalam? Siapa yang kamu ikut? Kamu ikut Nabi SAW ke kamu ikut ahli kalam Aristotle? What's up? Baik, mari. Yang mana tadi? Firaun. Allah datangkan bala pada Firaun ni dari negara dia. Ya, datangkan ribut taufan, belalang, kutu, katak, darah. Air tu betul kaji darah. Nampak? Sehingga habis tumbuh-tumbuhan, tanaman, haiwan mati. Berada dalam keadaan apa? Paceklik, apa ni? Kemarau, rosak harta benda. Sulit negara. Firaun kamu Tuhan kan? Selesai ke lah? Kamu ada kuasa kan? Cuba buat kun fayakun kamu. Tak mampu dia sebab dia manusia. Ya. Baru dia tahu tinggi rendahnya dia. Pergi melutut pada Nabi Musa AS yang dia ingkari tu. Minta pada Tuhan kamu, wahai Musa, angkat ni our problems. Nabi Musa AS tengok. Ya. Tu buah tanggung. Nabi Musa AS kasar tak? Minta pada Allah. Ya. Nabi Musa kata kamu ke Tuhan? Minta lah. Tak. Tengok ni, hikmah ni, bijaksana. Ya. Padahal waktu tu dia dah berada di bawah, betul kan? Boleh tekan dia habis-habisan. Tapi bukan itu sifat seorang mukmin. Apatah lagi seorang rasul. Tunjuk the best example. Minta kepada Allah. Allah selamatkan semuanya, habis semuanya. Tapi apa buat Firaun in return? Dia kata bila musibah diangkat, keberkahan diturunkan kembali, dia kata kesialan yang berlaku pada kami ni, musibah sebenarnya sebab kesialan kau Musa. La ilaha illallah. Dalam Quran tu. Nampak tu? Bila nikmat, dia. Bila musibah, dia sandarkan kepada Nabi Musa AS. Nampak tak? Inilah dia. Ya, betapa ya, manusia ini yang ingkar pada Allah. Sifatnya seperti itu. Tak berubah. Baik, Fadilatul Syekh rahimahullah juga menjelaskan. Orang Arab dahulu, apabila berpergian ke timur atau ke barat, maka syaitan menampakkan warna-warna yang mengejutkan dan membuat mereka takut. Lalu dimasukkan ke dalam hati mereka rasa ngeri dan takut. Sehingga dijadikan stres, tekanan pada mereka. Dan rasa lelah untuk pergi ke arah yang mereka tuju. Yang demikian tidak diragukan lagi dapat melemahkan tawakal kepada Allah. Syaitan sangat ingin untuk memasukkan rasa sedih dan duka ke dalam diri manusia semampu mereka. Jadi syaitan ni di antara sasaran dia adalah membuang sifat tawakal pada Allah. Ya. Tak bergantung pada Allah, bergantung pada usaha sendiri. Jadi syaitan datang masuk dengan menakut-nakutkan manusia. Maka hilanglah bergantung pada Allah. Akhirnya ada di antara mereka bergantung pada syaitan. Betul kan? Ya, macam orang tua dulu kita lah mengajar kita takut pada hantu. Bukan takut pada Allah, takut pada hantu. Masuk hutan sikit minta izin nenek moyang, tok nenek lah. Tok nenek mana tu? Syaitan tu. Lepas tu dia ajar busuk-busuk dikeras. Kena buat ucapan sesuatu bila lalu dibusut. Kalau tidak nanti kencing dibusut, nanti jadi apa? Bengkak bagai-bagai, busung bagai-bagai. Ya. Sikit-sikit ditakutkan dengan hantu. Jadi hilanglah tawakal pada Allah, tawakal pada hantu. Sampai menyeru-nyeru hantu, wahai hantu, sekian-sekian, ya. Jangan ganggu aku, tolong aku. Nampak tak? Akhirnya itu membawa kepada kesyirikan. Ini berlaku sebab dah diajar seperti itu. Jadi bukan hanya berlaku kepada orang-orang Arab jahiliah, berlaku juga pada masyarakat Melayu. Bahkan barangkali sampai sekarang masih ada pada sesetengah kaum di kalangan orang Melayu, betul kan? Bergantung kepada ya perkara-perkara ghaib, makhluk ghaib. Dan mereka melakukan berbagai ritual-ritual tertentu. Terutamanya tutup bomo, ya, dukun, pawang, ahli sihir. Semuanya mereka itu tawakal kepada syaitan, bukan kepada Allah. Mereka taat patuh terhadap perintah syaitan. Syarat-syarat yang dikenakan untuk mereka. Maka adalah ritual yang mereka buat setiap tahun, setiap bulan, dan pelbagai lagi. Syarat telah kita bahas, seperti kalau nak jadi ahli sihir umpamanya, supaya lebih mujarab, dia akan melakukan pelanggaran yang paling besar. Paling kuat dia melanggar perintah Allah, taat pada syaitan, makin kuatlah sihir dia. Contoh, ya, ayat-ayat Al-Quran itu, ya, tu kertas-kertas helaian Quran tu dikoyak, dipijak, dibawa masuk dalam tandas, disapu dengan darah haid, macam-macam. Yang diajar, yang diperintahkan oleh tukang-tukang sihir, dan pelbagai lagi. Dan itu dicatat dalam buku-buku yang membahaskan tentang sihir. Ya, makin kuat keingkaran mereka,
Makin kuat dah sihir mereka. Tu. Baik. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Innaman najwa minasyaitani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim syai'a illa biidznillah. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun." Sesungguhnya pembicaraan rahsia itu termasuk perbuatan syaitan, agar orang-orang yang beriman itu bersedih hati. Sedangkan pembicaraan itu tidaklah memberi bencana sedikit pun pada mereka kecuali dengan izin Allah. Dan kepada Allah hendaknya orang-orang yang beriman bertawakal. Surah Al-Mujadilah, surah yang ke-8 ayat 10. Perkara yang dinafikan oleh Rasulullah SAW di sini adalah pengaruhnya. Tujuannya bukanlah untuk menafikan wujudnya. Kebanyakan yang menjadikan hamba teruji dengan perkara-perkara ini adalah jika hatinya bergantung padanya. Adapun jika hatinya bersandar kepada Allah dengan tidak peduli kepadanya, maka tidak akan membahayakannya dan tidak menghalangi dari arah yang ia tuju. Wallahu a'lam. Jadi tawakal ini kesimpulannya adalah hendaknya seorang hamba mengikat hatinya sepenuhnya kepada Allah, bergantung harap, tawakal. Sebab itu agama ini mengajar bila kita berbuat sesuatu, kemudian serahkanlah urusannya kepada Allah. Fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Bila kamu berazam, maka bertawakallah kepada Allah. Maknanya kita berbuat dulu. Berusaha, berbuat. Kemudian kita serahkan segalanya kepada Allah. Kita dah buat yang terbaik. Kita usaha yang sebaik mungkin. Adapun yang akan memastikan ianya berjaya atau gagal, itu milik mutlak Allah Ta'ala. Kerana betapa banyak usaha yang terbaik yang kita buat, namun masih juga belum berjaya. Kerana Allah tak mengizinkan lagi. Contoh. Ya, contoh macam mana? Contoh ahli perniagaan umpamanya. Dia nak masuk tender satu projek, betul kan? Satu projek. Dia banyaklah kandidat ni. Final tu adalah temuduga contohnya. Final stage temuduga, dipanggil satu-satu. Setiap orang. Semua tentunya bertawakal pada Allah kan. Semua harap akulah yang terpilih. Jadi ketika setelah selesai kandidat itu ditemuduga, tentunya setiap mereka itu bertawakal pada Allah. Bergantung, ya Allah, harap-harap kamilah yang dapat. Betul kan? Kemudian daripada ramai itu satu dapat. Tentunya satu yang akan dipilih. Okey, dah setuju dah. Contoh, dapat dah. Ya. Dapat. Kemudian dah buat agreement bagai-bagai. Dah sign dah. Maknanya dah pilih dah dia. Tinggal nak mula je projek. Qadarullah, Covid datang. Allah datang ke Covid. Projek dibatalkan atau ditangguhkan. Nampak tak? Tu. Ya, jadi dah percaya dah. Tetapi qadarullah, Allah datangkan musibah seperti itu, maka projek itu ditangguhkan atau dibatalkan terus. Itu maknanya sebaik apa pun yang kita buat, kemuncaknya yang menentukan adalah Allah. Ibarat nasi tu dah nak masuk dah dalam mulut. Dah dalam mulut dah. Atau dah dalam mulut, tak sempat kunyah lagi. Tiba-tiba ada sesuatu peristiwa berlaku, terkejut, terkeluar semula. Tak sempat nak makan, ataupun kematian datang menjemput. Jadi betapa benarnya tawakal ini bergantung sepenuhnya pada Allah. Ya. Sebagaimana contoh Nabi Ibrahim AS ketika dihumbankan ke dalam api. Betul kan? Dihumban dalam api itu terbakar sepatutnya. Tapi Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim AS. Apa ucapan Nabi Ibrahim AS? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah menjadi penolong kami dan ada sebaik-baik pelindung. Maknanya betapa sempurnanya tawakal Nabi Ibrahim AS, yakin sepenuhnya kepada pertolongan Allah. Padahal dari segi hukum akal, kalau dah dihumban dalam api, akal dan adat mengatakan hangus, terbakar, betul kan? Dan api bukan kecil-kecil api. Ya, penduduk di situ himpun semua kayu api. Ya, himpun seluruh kayu-kayu api yang ada, bahan bakar menyala. Ya, sebesar-besarnya. Tapi Allah Maha berkuasa menggagalkan seluruh usaha tipu daya manusia. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Jadi hidup ini hendaklah bertawakal pada Allah. Ya, kerana segala-galanya milik Allah. Ya, apatah lagi dalam urusan rezeki. Jangan khawatir.
berusaha, bergantung, berdoa kepada Allah. Sebutlah nama Allah, Ya Razzaq urzuqni. Allah akan bagi rezeki. Dan rezeki ni bukan mestinya duit, bukan. Kekayaan, bukan. Rezeki ni adalah segala nikmat. Segala nikmat itu adalah rezeki. Nikmat apa? Nikmat memiliki seluruh anggota tubuh badan yang sihat. Semua berfungsi. Nikmat tak? Itu nikmat yang paling agung. Melebihi nikmat wang ringgit, harta benda, saham, jawatan. Nikmat tubuh badan ni nombor satu. Tak boleh ditandingi. Betul kan? Apa guna duit banyak? Apa guna duit banyak kalau badan dah sakit, tak boleh bergerak kesana kemari? Apatah lagi nak pergi haji, nak pergi umrah pun tak boleh. Duit banyak ni. Padahal duit dia 10 kali boleh pergi ulang alik umrah. Nampak tak? Sebab tu kena mohon kepada Allah kesihatan tubuh badan, supaya tiada halangan untuk kita menikmati kehidupan dunia dan juga menikmati melakukan ibadah kepada Allah. Ketika kita sihat, nikmat tak dalam beribadah. Sihat, segala pergerakan kita boleh buat dengan sempurna. Ya, nak pergi masjid, solat dalam keadaan berdiri. Cuba lihat betapa banyak orang yang solat sudah dalam keadaan duduk atas kerusi, nak sujud pun sudah tidak ke lantai. Hilang nikmat. Sebab tu Nabi SAW ajar kita baca doa, Allah ma'afini fi badani, Allah ma'afini fi sam'i, Allah ma'afini fi basari, la ilaha illa ants, Allah ma'ini a'udzubika minal kufri wal faqr, wa a'udzubika min azabil qabr, la ilaha illa ants. Baca doa itu. Tak banyak pun, 3 kali. Ni waktu subuh. 3 kali nanti lepas asar. Baca. Dan itu menunjukkan apa? Tawakal seorang hamba kepada Allah. Ya, ada manusia dia tawakal bukan selain daripada Allah. Tawakal dia tak sempurna. Tawakal dia pada ubat. Tawakal dia pada takaful. Tawakal dia pada insurans. Maknanya dia menggunakan sakit. Dia dah predik dah, kalau aku sakit nak masuk hospital 5 bintang. Cuba dia tukar tu. Tawakal betul-betul pada Allah. InsyaAllah Allah akan bagi. Mana sempurna tawakal dia. Sempurna. Sebab itu kita telah bahas sebelum ni, masuk syurga bila hisab, bila azab tu siapa? Yang masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab, orang yang sempurna tawakalnya. Bila dia kena sakit, dia tak minta orang meruqyah. Dia tak minta, dia tak berubat. Oh, ini tahap tinggi. Sebab apa? Dia redha. Segala itu ketentuan Allah, ada kebaikan baginya. Dia tak guna besi panas, al-kair. Ya, dan dia tak bertatayur. Maknanya kesimpulan tawakal ini adalah dia redha dengan segala ketentuan Allah Ta'ala, dan dia berjalan di atasnya. Itulah tawakal yang sempurna. Sebab itu tawakal itu bertingkat-tingkat. Jadi tawakal sebenarnya full dependence pada Allah Ta'ala. Ya. Sebab tu kita tengok, beza tak orang yang tawakal, orang yang bekerja makan gaji, masuk pukul 8 balik pukul 5, 26 hari bulan, ATM cucuk je keluar duit, dengan orang yang bekerja sendiri. Mana lebih bertawakal? Mana lebih? Kerja sendiri. Itu pasti. Sebab apa? Orang bekerja sendiri ni sangat berharap. Hari ni aku berniaga, harap ada lah orang beli. Betul kan? Lakulah jualan aku, ya Allah. Dia berdoa selalu kepada Allah. Orang masuk kerja, dia tak berdoa dah. Dia tahu dah hujung bulan dia bergaji dah. Dia nak pening apa? 8 hingga 5. Ya, dia bekerja lebih kurang pun dapat gaji, bersungguh pun dapat gaji. Contoh. Nampak tak? Kecuali orang yang benar-benar faham tentang aturan syariat, maka dia bertawakal sepenuhnya pada Allah. Ni, kadang-kadang kita lupa bertawakal pada Allah. Sebab apa? Kita dah berada di zon yang selesa, rutinous, ritual pula, rutinous. Yang ini. Sebab tu orang bekerja sendiri ni, Masya Allah, kalau dia ingat pada Allah. Ada juga bekerja sendiri tak bertawakal pada Allah. Dia sombong, dia bangga dengan usaha dia. Oh, ini semua usaha I lah. From zero to hero. I ni tak ada penurusan, tapi I usaha kerja macam-macam lah kerja. Sekarang I dah jadi berjaya, kaya dan bergaya. Ini orang sombong. Ada tak? I ramai. Yang bertawakal ni berbeza. Ya. Apa-apa saja nikmat yang dia dapat, semuanya daripada Allah. Ucapannya sentiasa memuji Allah, tidak membesarkan dirinya. Dua kelompok ni akan ada, yang bekerja sendiri. Sombong dan satu tawaduk. Sombong ni contoh siapa? Tu pemilik 2 kebun dalam surah Al-Kahfi. Pemilik 2 kebun, betul kan? Sombong dia. Dia usaha aku ni. Yang teman yang beriman nasihat dia. Kata bila masuk dalam apa ladang gabus tersebut, Masya Allah, la quwwata illa. Oh, tak nak dia. Akhirnya Allah hancurkan, binasakan kebun dia. Gigit jari dia. Menyesal, alangkah. It's too late already. Nampak? Itu pentingnya tawakal.
tawakal. Ya, apa-apa usaha kita, semuanya kita hendaknya ujungnya adalah bertawakal kepada Allah. Baik, selesai sudah perbahasan tentang amalan yang sangat agung yang wajib ada pada setiap muslim mukmin, iaitu bertawakal, dan dia adalah amalan hati, ya, amalan yang agung. Ya, semoga Allah jadikan kita orang-orang yang sentiasa menyerah diri kepada Allah, bertawakal. Dan ini di antara rutin kehidupan seorang mukmin. Allah ingatkan, Allah ajarkan. Contoh tadi kita dah sebut, ya, ketika keluar rumah, bahkan bukan saja keluar rumah bertawakal, masuk rumah nanti pun bertawakal. Bismillahi walajna, bismillahi wa kharajna, wa 'alallahi rabbina tawakkalna. Nampak? Masuk rumah pun tawakal. Sebab macam-macam boleh berlaku dalam rumah. Ya, bahkan keluar nak tidur pun Allah ajar untuk bertawakal pada dia. Nak tidur, di antara doa tidur ni paling banyaklah doa. Paling banyak, ya, berbagai lafaz. Contoh Nabi SAW ajar, ya, jika kita nak pergi tidur, iza awaita ila firashik fakul. Ya. Jika engkau nak pergi tidur, nak masuk tempat tidur, baca Allahumma aslamtu nafsi ilaik. Ya Allah, kepadamu aku serahkan diri. Tu. Ya Allah, padamu aku serahkan diriku. Ni kan tawakal ni. Waktu kita tidur, kita tak tahu apa berlaku, betul kan? Macam-macam boleh berlaku. Contoh kita dulu sekolah, dulu asrama, katil 2 tingkat, tidur kat atas tu. Boleh saja jatuh ke bawah, betul kan? Tu. Tapi Allah jaga kita, tak bergerak kita. Padahal boleh saja jatuh. Ada yang jatuh selamat. Dah memang ada yang jatuh. Jatuh pun selamat juga, tak mati dia. Tak pernah dengar lagi orang jatuh katil 2 tingkat, dia selamat mati. Tu, nampak? Allah jaga. Baca doa. Ya. Kadang-kadang kita tidur, ya, kalau rumah sekarang moden okeylah, tak banyak mudarat. Dulu kat kampung-kampung, ya, kadang-kadang naik atas rumah, lipan lah, kali jengking lah, ular lah masuk rumah, betul kan? Siang malam dia masuk. Ya, wa wajjahtu wajhi ilaik. Kepadamu aku hadapkan wajahku. Nampak? Wa fawwadtu amri ilaik. Ya. Kepadamu aku percayakan urusanku. Dan banyak lagi. Ni doa yang sangat agung ni, doa yang sangat indah tentang tawakal. Waktu tidur memang kita bergantung pada Allah. Kita tak tahu apa berlaku. Apatah lagi kalau kita tidur di tempat-tempat awam. Betul kan? Mengantuk, tengok gelandangan tu, tidur kat tempat awam. Steady dia. Tawakal tak tinggi tu peduli apa orang. Tidur terbaring di situ, nikmat, nyenyak tidur. Sampai ke tengah hari tu dia tidur. Tengok tak? Allah bagi nikmat yang tak ada pada orang yang sihat, yang kaya. Dia boleh tidur lena di tempat-tempat open air. Masya Allah. Atas kerusi-kerusi tu pun dia tidur. Tepi-tepi apa laluan pejalan kaki dia tidur. Tepi koridor kedai dia tidur. Nikmatnya. Masya Allah. Nampak? Itu pelajaran berguna bagi kita. Nikmatnya dia boleh tidur seperti itu. Itu nikmat tidur. Betapa banyak orang yang ditarik nikmat tidur. Nak tidur tak boleh tidur. Tidur tak lena. Sekejap terkejut, sekejap terbangun. Letak badan terkelip daripada pukul 12 sampai pukul 3 tak tidur lagi. Ni something wrong somewhere. Kembalilah pada Allah. Baca doa-doa ini, ya, mudah-mudahan Allah mudahkan kita tidur. Pentingnya bertawakal pada Allah. Ya, bertawakallah dalam keadaan apa pun. Segala usaha jangan sandarkan kepada kemampuan dan kekuatan kita. Kita ni tidak ada kemampuan dan kekuatan. La haula wala quwwata illa billah. Itulah kesimpulan tawakal yang hakiki. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. InsyaAllah panjang umur. Ya, kita akan sambung nanti pada amalan yang ke-24. Taat kepada sesuatu dan berhukum kepadanya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.